Baiklah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hafiz Bekir Anwar. Baiklah, pada hari ini kita akan membincangkan mengenai refleksi projek lisan bagi peristiwa banjir 2021 di Shah Alam dan kawasan-kawasan sekitarnya di mana saya akan melakukan refleksi berkaitan dengan sejarah lisan dan juga pendokumentasian. Baiklah dalam perbincangan kali ini akan uh, dibahaskan mengenai kandungan ringkas data yang dikumpul uh, kronologi proses daripada peringkat perancangan sehinggalah ke proses transkripsi halangan dan cabaran yang dihadapi ketika melaksanakan projek uh, kandungan ringkas transkripsi di samping transkripsi asal kekuatan dan kelemahan projek yang dijalankan serta cadangan penambahbaikan sama ada dari segi tema, proses pelaksanaan, projek serta infrastruktur yang digunakan untuk melaksanakan projek. Baiklah, refleksi ini dilakukan berdasarkan projek sejarah lisan yang terdiri daripada saya, Muhammad Hafiz Baikar Anwar, Aisyah Madiha binti Muhammad Hair dan juga Muhammad Alif Hakim bin Razak. Baiklah, kandungan ringkas data yang dikumpul ini adalah berdasarkan projek sejarah lisan yang bertemakan kesiapsiagaan, cabaran dan semangat komuniti dalam menghadapi bencana banjir dan data projek ini telah dikumpul melalui kaedah, kaedah temubual bersama tiga orang sumber informan yang merupakan mangsa banjir di sekitar Sya'alam pada tahun 2021 dan um, tiga daripadanya terdiri daripada saudara Hari Prasad yang mewakili produk, penduduk Taman Seri Muda, kawasan paling terjejas teruk dan memberikan perspektif tentang kelewatan amaran awal dan juga cabaran bagi warga emas dan kemudian Cik Nur Alia Zafira yang mewakili penduduk jalan kebun rumah atas tanah di mana uh, beliau berkongsikan mengenai pengalaman air naik mendadak dan kerosakan harta benda dan seterusnya yang terakhir adalah saudara Muhammad Hafiz yang mewakili penduduk Pangsa Puri tingkat tinggi dan memberikan perspektif ataupun pandangan mengenai pemerhati daripada tempat tinggi dan juga isu terputusnya bekalan elektrik serta komunikasi. Baiklah, seterusnya kita masuk pula kepada kronologi proses di mana perancangan hinggalah ke transkripsi di mana proses pelaksanaan projek ini telah melalui empat fasa utama. Yang pertama, perancangan dan pemilihan tema di mana mengenal pasti isu beli sya'alam, isu banjir sebagai satu peristiwa sejarah lisan yang sangat signifikan dan kemudian menetapkan objektif kajian untuk melihat aspek kemanusiaan dan semangat kejiranan. Dan kemudian seterusnya pada fasa kedua di mana pencarian orang sumber uh, dan penyediaan soalan berlaku. Uh, pertama, menghubungi kenalan dan juga komuniti setempat untuk mendapatkan uh, mangsa yang sudi ditemubual dan seterusnya menyediakan set soalan yang merangkumi latar belakang kronologi kejadian dan pasca banjir. Seterusnya fasa ketiga di mana melibatkan sesi temu bual di lapangan menjalankan sesi temu bual secara bersemuka dari dan melalui rakaman suara kemudian memastikan informan selesa untuk berkongsi pengalaman trauma mereka dan bagi fasa yang terakhir ialah fasa fasa uh, proses uh, transkripsi dan juga pendokumentasian di mana melibatkan uh, proses mendengar semula rakaman audio berulang kali menulis transkripsi verbatim uh, kata demi kata dan kemudian menyuntingnya dalam bentuk laporan naratif yang tersusun Baiklah kita masuk pula kepada aspek halangan dan juga cabaran. Ini merupakan halangan dan juga cabaran yang berlaku sepanjang pelaksanaan projek ini di mana antaranya ialah cabaran emosi informan. Topik banjir ini agak sensitif di mana uh, terdapat peristiwa di mana informan sendiri seperti saudara Hari Prasad uh, mengimbau kenangan trauma terputus hubungan dengan ibunya yang memerlukan uh, saya dan juga rakan-rakan uh, menjadi penemu ramah yang bijak dalam mengawal situasi dan juga memberikan ruang seterusnya kualiti uh, audio dan persekitaran di mana semasa temubual lapangan terdapat gangguan bunyi latar belakang yang menyukarkan sedikit proses transkripsi pada bahagian-bahagian tertentu dan yang terakhir ialah penyusunan jadual kerana kesukaran untuk menetapkan masa yang sesuai. Kerana kesemua informan adalah pelajar universiti yang mempunyai komitmen akademik masing-masing. Baiklah kita masuk pula kepada aspek yang keempat iaitu kandungan ringkas transkripsi berbanding dengan transkripsi asal di mana ini merupakan intipati utama dalam transkripsi penuh yang telah dihasilkan. Yang pertama ialah aspek kesiapsiagaan di mana transkripsi ini mendedahkan kesiapsiagaan penduduk agak lemah bukan kerana sikap mereka namun disebabkan kegagalan sistem amaran awal ataupun siren di mana uh, saudara Haris sendiri mendedahkan dalam temu bual di mana um, amaran diterima terlalu lewat manakala cik Alia memberitahu bahawa air naik terlalu pantas dalam sekitar 2 jam seterusnya ialah aspek kelangsungan hidup di mana uh, transkripsi asal menunjukkan perincian cara hidup tanpa elektrik di mana saudara Hafiz sendiri berkongsi tentang penggunaan lilin dan mengecas telefon bimbit di dalam kereta, manakala ibu saudara Hari terpaksa bertahan uh, tiga hari dengan bekalan air tangki pangsapuri dan kemudian yang terakhir ialah aspek komuniti intipati yang paling kuat ialah kita jaga kita uh, WhatsApp group. Komuniti yang menjadi tanda hayat utama untuk berkongsi maklumat apabila bantuan rasmi lambat tiba. Baiklah kita masuk pula kepada aspek kelima iaitu kekuatan dan kelemahan projek di mana kekuatan melihat dari segi kepelbagaian perspektif. Projek ini berjaya mendapatkan data dari sudut pandang yang berbeza. Rumah setingkat, Pansapuri serta kawasan panas ataupun hotspot di Sri Muda menjadikan dapatan kajian lebih menyeluruh atau holistik. Kemudian nilai sentimental di mana rakaman sejarah ini berjaya didokumentasikan mendokumentasikan maafkan saya emosi sebenar yang tidak dapat dicatat daripada laporan berita rasmi. Dan kalau kita ingin menyentuh aspek kelemahan pula, Uh, dari segi kebanyakan orang sumber terlalu sibuk Dengan urusan seharian menyebabkan uh, sukar untuk bual Kerana kebanyakan daripada informan ataupun orang sumber Mereka sibuk dengan urusan-urusan uh, seharian Seperti belajar, kerja dan sebagainya Baiklah kita masuk pula kepada aspek cadangan penambahbaikan Sama ada dari segi tema proses pelaksanaan projek serta infrastruktur yang digunakan untuk melaksanakan projek dari segi tema iaitu fokus kepada peranan teknologi di mana melibatkan uh, mengubah sedikit uh, fokus tema kepada peranan media sosial dalam pengurusan bencana berdasarkan dapatan kajian uh, WhatsApp group memainkan peranan yang sangat kritikal berbanding saluran rasmi menjadikan ini sebagai tema utama yang membolehkan kajian lebih mendalam tentang keberkesanan teknologi dan komunikasi digital semasa krisis. Seterusnya, proses pelaksanaan di mana kaedah hybrid dilakukan bagi mengatasi masalah kekangan masa bersama-sama dengan orang sumber yang sibuk, temubah boleh dijalankan secara hybrid ataupun atas talian, Google Meet, Zoom dan sebagainya. Ini memberikan fleksibiliti masa yang boleh dibuat pada waktu malam dan juga membolehkan rakaman video terus disimpan secara digital tanpa menggangguan persekitaran luar. Dan yang terakhir ialah infrastruktur dari segi peralatan audio. Uh, cadangan dari segi penggunaan mikrofon jenis clip-on lapel mic yang murah tetapi efektif apabila disambungkan ke telefon pintar dan ini dapat mengurangkan bunyi hingar ataupun bunyi-bunyi yang mengganggu uh, proses rakaman seperti angin, kenderaan, bunyi motor, bunyi bangunan dan sebagainya secara drastik. Sekaligus memudahkan proses transkripsi ini dan juga dapat meningkatkan kualiti arkib sejarah lisan. Baiklah itu sahaja refleksi projek lisan daripada saya. Sehingga berjumpa lagi.